Hai, assalamualaikum everyone. So, hari ini saya akan tunjuk kat korang cara nak masak bendi masak cili. So, bahan-bahan yang perlu disediakan ialah 2 biji bawang merah, 2 ulas bawang putih, sedikit ikan bilis dan juga 2 tangkai cili padi. And then, bawang merah dan bawang putih tu korang potong sebelum kita masukkan dalam langsung batu. Yeah, the reason we guna langsung batu supaya dia punya tekstur tu akan lebih rasa better lah daripada kita nak guna blender. Okay, so that the bahan-bahan tu kita letak dalam sebatu and kita tumbuk sampai lah dia hancur, okay? Tapi jangan sampai sehancur hati kita. Bukan. Lepas tu korang boleh panaskan kuali and then masukkan minyak. Lepas tu masukkan bahan-bahan yang kita tumbuk dengan lesung batu tadi. Lepas tu kita gaul-gaulkan and then kita masukkan 2 sudu besar cili kisar, or korang boleh guna paste cili juga. Lepas tu korang keep on gaulkan supaya masak the cili. So lepas cili itu dimasak, korang boleh masukkan sos tiram 2 sudu besar juga. Okay, tak payah letak garam sebab sos tiram semula jadi dah masin sikit. So korang gaul-gaulkan biar semua bahan tu sebati. Lepas tu korang teruskan gaul sampai dia betul-betul masak. And then korang masukkan bendi yang telah korang potong tadi. Lepas korang masukkan bendi, korang gaulkan bendi dengan cili dan juga bahan yang telah kita tumbuk tadi. Lepas tu keep on gaulkan mereka. Lepas tu korang keep on gaulkan bendi tu sampaikan bendi tu masak. Lepas tu kita gaul-gaulkan supaya mereka sebati bersama-sama di atas kuali. Oh my god, what I'm talking about. Okay, so yeah, dah siap bendi masak cili kita. So korang bolehlah serve dalam mangkuk. Lepas tu kita boleh hidangkan bersama keluarga yang tersayang. If you guys haven't subscribed to my YouTube channel, I really hope they can hit the button subscribe. And yeah, give me a thumbs up and comment if you have any suggestion. Thank you.